Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Nabiha Amira, boleh panggil saya Mira. Jadi hari ini saya nak berkongsi mengenai satu alatan ataupun tools yang bukan secara fizikal tetapi secara teorinya dan telah digunakan oleh ahli-ahli ekonomi dan juga usahawan-usahawan di luar sana dalam menjalankan perniagaan. Okey, pada awalnya teori ataupun strategi ni telah pun dikemukakan oleh seorang lelaki yang bernama Edward de Bono. Okey, jadi apakah strategi tersebut? Okey, strategi tersebut dinamakan sebagai PMI strategi yang bermaksud plus minus interesting strategy. Okey, jadi apakah fungsi PMI strategi ni dalam perniagaan? Okey. Yang pertama sekali, fungsinya adalah untuk menjana idea ataupun brainstorming ideas. Yang kedua, ianya digunakan untuk membuat keputusan dan juga menganalisis proses ataupun produk tersebut. Yang ketiga, ianya digunakan untuk kajian semula dan untuk penilaian semula kebaikan dan keburukan produk tersebut. Sama ada daripada segi pemasaran, packaging, logistik dan lain-lain. Dan yang terakhir, ianya digunakan untuk mengenal pasti kelemahan dan juga kekuatan produk tersebut untuk penambahbaikan pada masa akan datang. Okey, kita bila bercakap pasal PMI strategi, bagaimana kita nak gunakan rangka tersebut? Okay, yang pertama, P yang pertama iaitu plus. Plus ni digunakan untuk kita ataupun untuk pelanggan ataupun pengguna mengetahui kebaikan ataupun positive feedback daripada pengguna. Okay, yang kedua adalah M. M bermaksud minus. Minus yang bermaksud keburukan ataupun perkara yang pelanggan ataupun pengguna tidak suka berkaitan dengan produk ke perkhidmatan kita. Dan yang ketiga adalah I. I ialah interesting. Interesting ni maksudnya perkara yang pelanggan ataupun pengguna berharap untuk ditambah baik. Okey, jadi kali ni Mira nak kongsi dengan semua apakah kesan PMI strategi ni terhadap usahawan dan juga ekonomi semasa COVID-19. Okey, yang pertama kita start dengan huruf P iaitu plus. Ni ada antara yang Mira dah senaraikan. Okey, yang first sekali ianya adalah lebih mudah untuk pelanggan membeli belah melalui platform online shopping ataupun platform online atas talian shopping pembeli belah secara atas talian. Okay, something like that. Okay, yang kedua, ianya tidak melibatkan sebarang sentuhan. Okay, di mana kita go everything cashless. Kebanyakannya akan just guna card, guna PayWave ataupun ada yang guna touch and go e-wallet. Okay, tu adalah antaranya. Kemudian, perniagaan yang menjual barang kebersihan diri ataupun hygienic product mendapat untung yang agak banyak. Di mana sekarang ni semasa COVID ni, ini adalah satu peluang kepada usahawan luar sana untuk menjual barang-barang hygienic sebab ianya mendapat permintaan yang ramai. Tetapi cons dia juga macam disebabkan permintaan yang ramai dan sumber yang sangat sedikit, jadi ada kenaikan harga di situ yang di mana ini memberi keuntungan kepada penjual. Okay. Kemudian kita beralih kepada minus, iaitu kekurangannya kepada usahawan. Kesan COVID-19 ni kepada usahawan. Okay. Yang pertama, peniaga yang mempunyai kedai tidak dapat beroperasi. Seperti yang kita tahu, masa awal-awal Perintah Kawalan Pergerakan, semua kedai diarahkan untuk ditutup, untuk beroperasi. Hanya setengah kedai saja yang dibenarkan untuk beroperasi. Jadi, peniaga kecil-kecilan ataupun usahawan yang berniaga tidak termasuk dalam yang telah dikeluarkan oleh Majlis Keselamatan Negara, maka mereka tak boleh nak beroperasi. Jadi, ianya memberi kesan terhadap pendapatan mereka, terhadap keuntungan mereka. Itu merupakan kesan yang kedua untuk negatif feedback. Okay. Kemudian yang ketiga, peniaga terdedah kepada jangkitan COVID-19. Di mana sekarang ni, waktu pandemik ni,
virus ni adalah sangat mudah untuk merebak. Jadi peniaga-peniaga adalah sangat terdedah untuk dijangkiti dengan COVID-19 ni. Lagi-lagi jika tiada amalan SOP yang dipatuhi oleh pelanggan ataupun terhadap peniaga. Kemudian yang terakhir, terhadap ekonomi. Semestinya ekonomi semakin merosot, semakin menurun, terutama dalam sektor pelancongan dan juga pengangkutan, di mana tiada pelanggan yang membeli belah, tak ada pelanggan yang keluar negara, tiada pelanggan yang menjalankan rutin harian mereka macam biasa disebabkan oleh Perintah Kawalan Pergerakan. Okay. Seterusnya kita beralih kepada I, iaitu interesting, iaitu perkara yang boleh dilakukan oleh oleh penjual, oleh usahawan dalam memuaskan hati pelanggan ataupun pengguna mereka. Okey, yang pertama, menawarkan lebih banyak produk-produk dalam platform atas talian. Okay. Maksudnya, platform atas talian maksudnya bila kita buat produk, kita menjual produk, banyakkan barangan seperti barangan basahan, barangan keperluan, dan di samping kita hanya membeli, terpaksa membeli keluar untuk membeli barangan tersebut, di mana ianya kadang-kadang meningkatkan risiko jangkitan COVID-19. Okey, dan kedua, melakukan kolaborasi dengan usahawan-usahawan lain bagi mewujudkan satu gedung membeli belah atas talian. Ini merupakan satu peluang yang boleh dilakukan oleh usahawan-usahawan kecil di luar sana untuk saling berkolaborasi antara syarikat anda, syarikat lain, syarikat itu, syarikat ini, untuk anda wujudkan satu platform atas talian untuk membeli belah kepada pengguna, kepada pelanggan. Jadi ini memudahkan pelanggan untuk mencari barangan dalam satu kedai ataupun dalam satu what we call satu platform. Dan jimat. Dan ianya menjimatkan jugalah bagi mereka. Kemudian yang terakhir, okay, penjual boleh menyediakan ataupun boleh menyediakan ganjaran, contohnya macam kupon, diskaun dan juga cashback kepada pelanggan untuk meningkatkan jualan anda. Di mana bila kita gunakan platform-platform macam ni, ada kupon, ada discount, ini sebagai tanda terima kasih daripada penjual kepada pengguna. Jadi pada masa yang sama pengguna mendapat mendapat keuntungan, penjual pun dapat keuntungan. Diorang punya pelanggan meningkat, customer trust mereka meningkat, dan juga customer pun dapat keuntungan di mana mereka mendapat discount, dapat apa, potongan harga lah daripada barangan yang penjual menjual. Okey, jadi itu sahaja. Sekian, terima kasih.